Tarik nafas lalu hidung. Buka mata pun rendah mati. Very good. Ada rasa sikit lah. Maaf ya. Nak terbatuk. Boleh rasa terbatuk. Okay, tarik nafas. Tarik nafas. Abang jadikan kopi. Boleh batuk ke? Boleh, nak batuk. Very good, very good. Siapa ada tisu? Very good. Can see the tonsils. Macam nuts lah. Macam bamboo nuts lah. Bamboo lah. Bamboo. It's okay. Okay, breathe in. Very good, very good. Breathe in. Tadi tak nampak macam ni. Tak macam ni. Now we see nuts lah. Tadi nampak macam green tea kan tadi. Now can you see E? Nampak dah nodule. Very good. Breathe in. Nice. Okay. Sekarang ni kita nak scoop light. Okay, tak apa, okay, batuk. No worries. Batuk dulu. Tak apa, tak apa. Okay. Buka mata. Oh, sakit sikit. Sorry, sorry. Okay. Dah nak habis dah pun. Sikit je lagi. Oh, oh. Okay, tarik nafas. Sembus. Oh, nampak lah. Okay. Dan sekarang, sebut. Oh, sebut E. E. Okay. Cuba telan air liur. Very good. Okay, tarik nafas. Sebut E. E. Lateral expression pun tak ada. Say ee. Ee.